identiti dia tu bukan perempuan lah. Kalau sini orang sini faham macam tu. Pondang lah, pondang. Pondang. Dekat sini, kalau lelaki memang kena guna cup. Kalau perempuan memang kena guna kah. Yang ditentukan. Itu pun sebab nikah sama. Sebab nikah sama tak boleh. Itu orang faham kata pondang dah. Okay, nak lewat pada Malaysia satu jam. Lewat pada Malaysia satu jam. Jadi sekarang juga lima, jam lima, 6:15. Maghrib 6:15. Thailand kalau Malaysia tu 7:15. Tangan waktu Malaysia lagi. Kalau boleh, saya lupa potong satu jam. Nanti janji pukul 6 Thai. Jadi pukul 6 Malaysia.